Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Syarifah Safila binti Masmud, pemegang kad metrik di 20201094255. Hari ini saya akan mengupas isu yang berkaitan di Kepulauan Siprus. Bagi isu yang pertama, berlaku rusuhan di Kepulauan Siprus. Turki telah ditubuhkan semula pada tahun 1923 selepas Perang Dunia Pertama dan mengiktirafkan Britain di Siprus. Siprus Greek percaya bahwa hak semula jadi mereka yang bersejarah akan dapat menyatukan Pulau Siprus dengan Greek seperti yang dilakukan oleh pulau lain, sebagai contoh Pulau Aegean dan Pulau Ionia yang berikutan kejatuhan Daulah Utsmaniyah semasa Perang Dunia Pertama. Pada tahun 1931 berlaku rusuhan di Siprus terhadap pentadbiran British. Pihak British telah menindas dan memasukkan majelis perundangan di Siprus dengan mengharamkan apa-apa sahaja parti politik yang ditubuhkan. Pada penghujung Perang Dunia Kedua, Britain telah menolak tuntutan baharu yang dibuat oleh Inosis, yaitu pertubuhan pentadbiran Siprus dan Greek. Sebaliknya, Britain telah menawarkan konsesi ke atas pemerintahan dalam negeri atau pemerintahan sendiri. Isu kedua yang berlaku di Kepulauan Siprus adalah cubaan Greek untuk membawa status Siprus ke PBB. Pada tahun 1954, Greek yang sebelum ini berusaha untuk tidak terlibat dalam krisis Siprus bersama pakatannya, yaitu United Kingdom, tidak berjaya untuk membawa persoalan berkenaan status Siprus ke hadapan Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Sebaliknya, Turki telah mengumumkan bahwa Turki menentang kesatuan Siprus bersama Greek. Bukan itu sahaja, orang Turki jugalah yang membentuk sebagian besar penduduk di Kepulauan Siprus, dan mereka yakin bahwa mereka pernah memerintah Pulau Siprus selama beratus tahun dahulu sebelum memajakkan pulau tersebut kepada British. Orang Siprus Greek berasa bahwa Turki melakukan hal tersebut sehingga tidak menghormati hak penentuan nasib sendiri orang Siprus. Isu yang ketiga yang berlaku di Siprus adalah krisis orang Siprus Turki bersama IOKA, yaitu Organisasi Nasional Pejuang Siprus. British mempunyai sebuah rencana dengan mengarahkan orang Siprus Turki ke dalam pasukan polis yang mengawal Siprus untuk memerangi IOKA. IOKA telah menyasarkan pihak berkuasa penjajah termasuk polis, tetapi Georgios Grivas yang merupakan ketua IOKA pada mulanya tidak mau memerangi Siprus Turki, dan beliau meyakinkan orang Siprus Turki bahwa IOKA tidak akan membahayakan rakyat mereka. Namun, pada tahun 1956, beberapa orang anggota polis Siprus Turki telah dibunuh oleh ahli IOKA, dan ini telah mencetuskan beberapa keganasan antara kaum pada musim dingin dan musim panas. Tetapi, serangan ke atas anggota polis ini tidak didorong oleh mana-mana fakta bahwa orang tersebut merupakan orang Siprus Turki. Untuk mengalihkan perhatian anggota British, anggota IOKA mula menyasarkan orang Siprus Turki dengan sengaja di bandar supaya Siprus Turki merusuh Siprus Greek, dan pasukan keselamatan perlu dialihkan ke bandar untuk memulihkan keadaan. Isu yang seterusnya yang berlaku di Siprus adalah Perdana Menteri Britain Harold Macmillan mencadangkan rancangan untuk menyelesaikan isu Siprus. Pada Jun 1958, Menteri Britain yaitu Harold Macmillan dijangka mencadangkan rancangan untuk menyelesaikan isu yang berkaitan Siprus. Menurut beliau, Siprus Greek dan Siprus Turki yang tidak boleh bersama dan sebuah rancangan yang tidak dimasukkan pembagian wilayah tidak akan berdaya maju. Kemudian, berlaku keganasan yang diikuti dengan pengeboman, kematian Siprus Greek dan rompakan kedai serta rumah milik Siprus Greek. Orang-orang Siprus Greek dan Siprus Turki mula melarikan diri dari kampung dan bercampur dengan berbagai orang di mana mereka merupakan minoriti yang mencari keselamatan. Pendek kata, ini merupakan permulaan untuk mengasingkan kedua-dua komuniti ini. Isu lain yang berlaku di Siprus adalah rencana Bloody Christmas pada tahun 1963. Konflik bersenjata telah dicetuskan pada 21 Desember 1963 yang dikenal sebagai Bloody Christmas oleh Siprus Turki. Eric Solsten telah menempatkan peristiwa tersebut sebagai seorang anggota perendah Siprus kononnya melakukan pemeriksaan dokumen pengenalan diri menghalang pasangan Siprus Turki di pinggir kawasan Turki. Oleh itu, orang yang bermusuhan telah berkumpul dan tembakan telah dilepaskan sehingga menyebabkan 2 kematian orang warga Siprus Turki. Isu terakhir yang ingin saya kongsikan adalah krisis pada tahun 1967 yang melibatkan penggulingan kerajaan Greek. Pada tahun 1967, bentuk pemerintahan Greek telah digulingkan
dengan cara demokrasi. Cara ini telah memberi tekanan kepada Makarios yang merupakan pemimpin Siprus serta hasrat tokoh tersebut untuk mencapai hasrat Enosis. Makarios seorang pemimpin yang tidak mau menjadi sebagian daripada pemerintah diktator atau mencetuskan pencerobohan Turki dan seterusnya menjauhkan diri dari matlamat Enosis. Itu saja daripada saya, sekian dan terima kasih.